Hai kepada semua orang. Hari ni kita nak tengok review tips dan tricks touch and go e-wallet. Okay. Sekarang kita mula dengan e-wallet balance. Paling di kiri, atas kiri, dia akan tunjuk baki yang ada dalam wallet anda. Lepas tu bawah tu anda boleh reload amount. Reload minimum dia RM10, maksimum anda boleh reload RM9,999. Kalau nak dekat-dekat RM10,000 lah. So okay, so lepas tu dekat sebelahnya boleh tengok transaction history, hampa guna dekat mana, contoh hampa top up ke macam ni, dekat mana hampa buat transaction cashback ke macam tu. Okey. Lepas tu nampak tak yang paling atas di sebelah kanan? Ya, macam icon ada chat orang tu, profile anda ada dalam tu, nama. Lepas tu anda boleh tukar password, pin number, email ID macam tu. Okay. Lepas tu bawah reload e-wallet tu ada scan, pay, transfer dan touch and go card. Okey, yang scan ni bila hampa pergi kat cashier, contoh macam dekat Tesco, dia ada display dia punya QR code. Lepas tu bila hampa scan, hampa kena key in total value. Lepas tu bila hampa key in, dia akan tunjuk dekat transaction anda. Contoh I buat payment tu dekat yang one, I sendiri kena buat yang RM6. Lepas tu dia akan check. Lepas tu dia kalau dah masuk sistem, dia akan kata okay, payment terima. Pastikan anda ambil receipt dia. Lepas tu sebelah tu ada pay. Pay tu macam mana? Ya, dia ada display QR code dengan barcode. Contoh ni atas dia mula 2810. Ni seller tu akan, dia akan scan lah. Ada punya barcode atau QR code. Lepas tu nombor 2 ni hampa boleh transfer dengan receive money. Kalau nak transfer dengan receive duit, hampa kena verify now. Dia akan minta lah, kita minta kena bagi kad pengenalan, ambil selfie ataupun foto. Lepas tu lagi dia ada minta lagi informasi ya. Bila anda verify, anda akan dapat money back guarantee. Okay, anda boleh juga receive money, terima wang lah. Okay, bawah tu dia dapat sekarang buat promosi everyday cashback, pulangan kewangan setiap hari. Okay, setiap hari ni pulangan wang setiap hari ni bermula dari 1 November 2019 sampai Disember hujung bulan 12 2019. Untuk ni hampa kena minimum spend RM5 untuk dapat random cashback. Yang ni berlaku hanya pada transaksi pertama, kepada transaksi pertama aja untuk hari itu. Bawah tu dia ada tulis some condition and frequently asked question lah, soalan anda boleh refer balik kalau nak. Lepas tu dia ada tunjuk kat sini services, kat sini ada 8 services boleh bayar pay direct. Macam ni anda boleh bayar pay direct dekat highway ke tol ke auto reload macam tu. Okay, I dah lupa nak tunjuk dekat touch and go card ni. Anda boleh add, bila nampak add card, nampaknya boleh nampak nombor card dengan balance baki dalam card tu. Sebab tu saya ambil screenshot je sebab dia tunjuk nombor. Okay, lepas tu anda boleh bayar untuk prepaid. Bila hampa buat ada prepay, anda boleh reload untuk diri sendiri ataupun kepada orang lain lah. Ada operator, ada Hotlink, Digi, Mobile, Expect, Yes, Twintalk, XOS, Altex dan Merchant Trade. Lepas tu untuk postpaid, anda boleh bayar Maxis, Celcom, U-Mobile, Yes, Redmart. Tapi Digi tak ada pula. Saya nak bayar pun tak boleh sebab saya guna Digi. Lepas tu anda boleh bayar bil.
Lepas Astro, air Selangor, air Johor, air Kedah, lain-lain. Lepas saya boleh banyak untuk movie, nak beli gambar pun boleh. Maksudnya sorry, movie ya. Ni semua dia guna third party lah. Dah nak beli boleh. Lepas tu ada boleh book tiket untuk kapal terbang. Contoh hari ni dekat KL tapi Johor ke Singapura kan anda boleh beli. Dia tunjuk contoh-contoh. Cik popular duduk semua dia tunjuk. Ni okey, lepas tu kat bawah ni dia ada tunjuk promosi. Dia tunjuk macam-macam promosi lah. Sekarang network slow. Okay, yang penting ada health plan 10%. Ni Lazada dapat offer. Abang spend minimum RM80 dapat RM8 offer. Lepas tu reload with debit card dapat RM5 cashback. Tapi yang ni minimum dia RM50. Nanti dapat RM5 cashback. Tapi ni sampai promotion je lah. Dia akan cashbacknya sampai RM400,000 lah. Maksudnya bukan satu orang, maksudnya untuk overall lah. Lepas tu everyday cashback tu tadi kita tengok dah. Lepas tu lebih baik untuk park and win. Lepas tu dapat tiket movie tiket, boleh guna untuk mula. Lepas tu my new semua dapat promotion. Ni anda boleh baca kalau nak. Lepas tu 7-Eleven dia dah buat cashback. Yang minggu pertama satunya 7 November ni, dia awal-awal dia memang dapat berbaloi ya. Maksudnya belanja RM11 dapat cashback RM7, macam RM4, spend RM4 je lah berbaloi. Lepas 8 November hingga 31 Disember hampa belanja RM20, lepas tu dapat RM4 cashback tu touching go wallet lah. Lepas tu KFC ada buat offer 20%, siapa boleh baca. Lepas tu ada lain-lain, fee lift, CIMB, reload dan tu. Setelah banyak-banyak lagi. Ni Watson lah. Watson nya ni macam mana kalau tak cenggu hampa add card. Contoh hampa tak pernah add card tak cenggu dekat tak cenggu wallet. Bila first Watson kan hampa add, hampa akan dapat 1000 Watson point. Lepas tu ada U Mobile man. Promotion reload and win mobile Samsung devices. Okay. Lepas tu nak baca pasal bayaran. Dekat mana banyak guna Tachengo? Sekarang saya tahu Starbucks ada, Tesco, lepas tu Shell, 7-Eleven, 99 Speed Mart. Lepas tu apa nak enjoy nasi kandar dekat Pelita pun boleh, dekat sana pun ada. Okay, rasa itu je untuk kali ni. Kita tengok di, kita jumpa di video lain. Bye.